UMNO menyelar cadangan ahli parlimen beruas Ngeh Kuham yang mahu melantik pakar bukan Islam dalam jawatan kuasa mengkaji bidang kuasa Mahkamah Syariah untuk mengubal undang-undang Islam. Setiausaha agungnya Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata cadangan itu hanya akan mencetuskan polemik hingga mencemarkan keharmonian rakyat pelbagai agama dan kaum selama ini. Tegasnya, Mahkamah Syariah dikhususkan kepada rakyat beragama Islam, malah proses menambah baik dan menaik taraf dilakukan sejak UMNO menerajui kerajaan dan sentiasa dibuat secara berperingkat serta mengambil kira ruang lingkup kuasa yang dibenarkan Perlembagaan Persekutuan. Sebelum ini, Kuham yang juga pengerusi DAP Perak berkata cadangan tersebut dikemukakan sebagai mengambil kira pandangan orang bukan Islam sebelum sebarang perubahan undang-undang dilakukan. Beliau juga mengingatkan perlembagaan dibentuk akan mengambil kira kepentingan semua golongan, maka sebarang perubahan yang memberi kesan kepada kaum dan agama mesti dibincangkan secara menyeluruh untuk mengelakkan konflik. Sementara itu, Dr. Ashraf Wajdi menjelaskan bahawa perundangan di bawah Mahkamah Syariah sejajar dengan peruntukan tiga perlembagaan persekutuan, kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja Melayu sebagai pemelihara serta pelindung kepada kesucian agama Islam sebagai agama persekutuan, termasuk mengiktiraf kebebasan agama lain untuk diamalkan dalam negara. Tambahnya, ahli parlimen bukan Islam tetap mempunyai kuasa untuk membahas, menyokong, meminda dan menolak cadangan sekiranya berkait dengan pengubalan undang-undang serta perlembagaan.